Prepare to be amazed. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Aku Syaza dari Monaliza dan hari ini is a very special day sebab kat depan aku ni ada sebuah kotak istimewa dari Amazfit. Kotak ni Abang Cerah bagi kat aku and then dia cakap, Syaza, ambil kotak ni lepas tu pi buat unbox video buat as dramatic as possible. Tengok boleh ke tak? Sir, yes sir, I'll do my best sir. ooh, interesting. Jeng jeng jeng. Satu biji cap, satu buah cap dari Amazfit. Oh, dia pakai logo baru sekarang. And then sehelai t-shirt dari Amazfit. Ooh, sebuah plug. Ditulis kat sini Amazfit number 000039. So, whatever is in this box adalah unit yang ke-39 dalam dunia. Oh my god, I feel so special! And then, for the main course, oh my god, kotak ni beranak guys. Sebab dalam kotak ni, ada sebuah kotak lagi. Amazfit box with the big question mark. And then, kat belakang dia ditulis, up, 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 and way! Alright, sekarang mari kita buka kotak ni. Nanti dulu. Something doesn't feels right. Aku tahu. Hop. Barulah kena kan. Okey, mari kita buka apa ada yang kat dalam kotak. My eyes. Anyway, a little bird from Amazfit cakap kat aku, benda yang aku mata terbeliak tengok dalam kotak tadi adalah the biggest upgrade ever yang Amazfit pernah buat. Jadi, aku bagi korang 3 saat untuk teka apa yang aku nampak dalam kotak tadi sebenarnya. 1. Tak payah susah-susah nak jadi Sherlock Holmes lah. Aku dah finish review Amazfit's biggest upgrade ini, so expect a full review video dalam beberapa hari saja lagi. Jadi korang perlu sabar sikit je lagi and then korang boleh find out apa benda yang membuatkan aku mata terbeliak ni guys. It is a big upgrade. In the meantime, korang boleh pergi layan video-video lain yang best yang Abang Cerah upload dekat channel Monaliza. Go now, go and up your game. Oh, anyway, Abang Cerah suruh aku cakap kat korang bahawa Monaliza sekarang upload video baru setiap hari guys. Jangan lupa untuk subscribe, like, comment, share dan apa sajalah. Okay, bye!